Kenceng itu be. Baru test geng, itu baru test. Belum betul-betul testing baru tu. Persediaan daripada pihak lubrek lah. Ya, memasang belon-belon. Okey geng, kita dekat kemah Abang Is ya, dengan lubrek. Tim lubrek datang untuk support kita. Mantap. Lubrek. Mantap lubrek. Mantap bos lubrek. Hai Teddy. Thank you bang support kita. Mantap. Rifka lubrek. Kita tengok persembahan dia hari ni. Persediaan sudah dilakukan oleh tim lubrek.
Buat minum air dah hari ni? Ha? Minum air dah hari ni? Dah minum dah hari. Direct kemah. Duduk di kedai tu minum tadi. Haa. Air lain, air lain, air lain. Air lain hari ni. Kita tunggu habis lah. Ada orang tu bawa. Okey, bang, kesediaan sini okey. Alhamdulillah. Harap-harap hari ni tak hujan. Betul. Lepas tu angin jangan kuat, tidak terbang. Bang, low brake ni sejak bila lagi bang ada? Kita dah masuk Malaysia 2 tahun. 2 tahun eh? Ya. Dia lebih kepada minyak hitam ke macam mana? Sekarang ni kita fokus kepada minyak kereta dulu. Okey. Dia kalau ikut full production, dia ada minyak motor, kereta, minyak kapal, trailer, semua ada komplit. Mantap bang. Buat masa ni kita ada untuk kereta dulu. Website? Website www.prowheeldisc.com okay. Ataupun www.lowbrake.my. Mantap. Yeah. Cut. Ini sponsor-sponsor Lowbrake ni. Orang buat garas ada. Manjung drift ada. Gila, gila, gila. Ini mainan gila. Ah, ini dia watak bodyguard kita ni. Penjahat. Okey. Okey, pengalaman berlaku pertama kali. Pertama kali ni. Yeah. Okey. Experience. What is the lifetime kan? Betul. Yeah. Mana tahu pada rezeki berlaku lah lepas ni. Okey.
gila-gila. Ready? And action!